Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Yang di-Pertuan Negeri, Tun Pein Sri Abdul Taib Mahmud semalam menerima kunjungan hormat daripada Naib Chancellor Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi di Astana Negeri Petrajaya, Kuching. Kunjungan berkenaan bagi mendapatkan tanda tangan watikah pelantikan Tan Sri Alfred Chabunumpang sebagai Pro-Chancellor UNIMAS. Ia sekaligus menjemput Tun Pein Sri serta isteri Toh Puan Datuk Patinggi Ragat Kudi Taib bagi menghadiri Majlis Convocation UNIMAS ke-21 yang akan diadakan pada 6 hingga 9 November ini di UNIMAS Kota Semerahan. Sarawak masih dalam teka-teki mengenai pembahagian saksama hasil kutipan cukai pelancongan yang berkuat kuasa bulan lepas. Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, sehingga kini pihaknya belum menerima keputusan muktamad dan butiran akhir berkenaan pembahagian itu daripada Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Persekutuan. Jelasnya, meskipun pelaksanaan cukai berkenaan masih lagi baru, namun beliau berharap pembahagian saksama berkenaan diselesaikan dengan kadar segera. Beliau juga berharap agar Kerajaan Persekutuan bersetuju dengan pembahagian cukai sebanyak 30% daripada jumlah keseluruhan yang dikutip seperti yang beliau pernah cadangkan. Dato' Abdul Karim berkata demikian dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Sarawak Regatta Kuching Waterfront Festival di Kuching. Dalam pada itu, beliau memberitahu regatta kali ini menyaksikan penyertaan dalam acara pertandingan bot naga antarabangsa yang terbanyak dengan 10 buah negara termasuk Brunei Darussalam yang telah mengesahkan penyertaan. Sarawak Regatta Kuching Waterfront Festival akan diadakan pada 10 hingga 19 November. Sebuah berpotensi menjadi pusat sehenti produk berasaskan pertanian dan perikanan di kawasan pesisir. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, ini dapat direalisasikan dengan adanya jalan pesisir yang baik menghubungkan bahagian selatan ke utara negeri ini. Katanya infrastruktur itu akan ditambah baik dengan pembinaan jambatan terpanjang di Malaysia iaitu Jambatan Batang Lupar yang sedang dalam proses reka bentuk. Tambahnya Jambatan Batang Sadung yang siap tahun lepas merupakan pemangkin terhadap pembangunan di kawasan pesisir. Dato' Amar Awang Tengah yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian Bandar dan Sumber Asli II berucap pada perasmian Pesta Sebuyau 2017 di JT Sebuyau. Antara tarikan Pesta Sebuyau ialah pertandingan regatta merebut gelaran Raja Laut. Sementara itu, dalam sidang media beliau memaklumkan 5.6 hektar tanah di Sebuyau sedang dibuka untuk membina estet perindustrian ringan dengan kos RM1 juta untuk fasa pertama. Bagi fasa kedua, RM19 juta akan digunakan untuk membuka 20 hektar lagi di kawasan estet yang sama. Estet itu kelak akan berteraskan industri berasaskan pertanian dan perikanan yang amat signifikan di kawasan tersebut. Golongan belia di negeri ini diminta tampil dengan idea kreatif dan inovatif terutama dalam bidang keusahawanan sekaligus membantu melonjakkan taraf ekonomi ke tahap yang lebih tinggi. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Dato' Lee Kim Shin berkata, kemajuan teknologi maklumat dan komunikasi ICT pada masa kini perlu dimanfaatkan sepenuhnya agar bidang keusahawanan menjadi pendapatan yang menguntungkan. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian Container City di Miri. Katanya, Container City menjadi satu lagi tarikan pelancongan di Bandaraya Miri dengan mempelbagai pilihan makanan dan minuman menarik berkonsepkan kedai kontena yang popular pada masa kini. Beliau berharap satu tapak bersesuaian dapat disediakan pada masa akan datang bagi mewujudkan Container City yang lebih besar dan lengkap untuk menempatkan pelbagai kemudahan seperti kedai membeli belah, premis makanan, hiburan dan sebagainya. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Piasau Dato' Sebastian Ting berkata, pusat itu bukan sahaja menggalakkan penglibatan belia dalam keusahawanan, malah mengumpulkan pelbagai kaum. Katanya, Container City yang terletak di Jalan North Yuseng, pusat Bandaraya Miri mendapat sambutan yang sangat menggalakkan dengan kehadiran kira-kira 3,000 pengunjung dalam sehari. Golongan ibu bapa dan pendidik disaran agar bijak memainkan peranan dalam memastikan kanak-kanak di peringkat prasekolah didedahkan dengan budaya murni sebelum mereka melangkah ke alam persekolahan formal.
Timbalan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Dato' Alexander Nantalingi berkata kanak-kanak prasekolah yang berusia 5 dan 6 tahun merupakan golongan yang memiliki minat untuk mempelajari sesuatu selain mudah dipengaruhi dan bersedia menerima tunjuk ajar serta nasihat. Jelas beliau adalah penting golongan itu diberi pendedahan dalam pelbagai aspek pembelajaran dalam usaha melahirkan generasi yang cemerlang. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Setiausaha Politik kepada Ketua Menteri Maurice Giri pada Majlis Mini Convocation Kanak-Kanak Tabika Kemas Parlimen Lanang. Seramai 309 kanak-kanak menerima sijil tamat pendidikan awal. Kurang dikenali kerana lokasinya yang terpencil, namun menyimpan pelbagai khazanah flora dan fauna, Taman Negara Meludam bagaikan kapsul masa. Keindahan yang dimiliki menarik ribuan pengunjung dan pengkaji alam semula jadi. Kita bersama wartawan Sarikin Baharin untuk kupasan lanjut. Terletak dalam kawasan Batang Lupa, Sungai Meludam masih terlindung daripada perubahan iklim dan kemajuan dunia. Perjalanan hampir sejam berulang alik menyusuri Sungai Barai Gelap dengan bot panjang menjadikan ia pengalaman yang menarik bagi pemandu pelancong Osman Abdullah. Meskipun ia kaya dengan alam semula jadi, namun masih banyak usaha yang perlu dilakukan bagi meletakkannya di peta pelancongan dunia. Penanya ada menatang-menatang, banyak memang banyak menatang, bubung, macam itulah. Beratus jenis tumbuhan yang terdapat melia di sepanjang sungai itu dan bertanda. Selain tumbuhan, turut menjadikan pesisir sungai itu sebagai habitat kerak Belanda atau dikenali Phoophysis monkey, namun jarang dijumpai. Walau bagaimanapun, kelibat buaya yang kerap kelihatan membuatkan Osman tidak berani meletakkan tangannya di tepi bot. Sebab takut tangan kena. Menurut kajian National Geography, dianggarkan bagi setiap 1 km sungai itu dihuni sekurang-kurangnya 70 ekor sang bedal. Sungguh pun saya terpegun dengan keindahan alam semula jadi yang terdapat di sepanjang sungai ini, namun saya tidak dapat menyembunyikan perasaan gerun saya terhadap reptilia yang menyusuri di bawah bot kami ini walaupun ia tidak nampak. Semasa menunggu kelibat sang bedal, seekor buaya sepanjang 4 meter menampakkan susuknya di tebing sungai. Walau bagaimanapun, kelibatnya tidak menjadi ancaman kepada anak-anak di kawasan itu yang menjadikan sungai itu sebagai taman permainan mereka. Ini antara kelebihan yang terdapat di Batang Lupa yang masih ketat dipelihara. Syarikin Baharin melaporkan untuk Berita RTM. Peserta program Community Emergency Response Team CERT diseru agar memberi komitmen yang tinggi terhadap pasukan. Ahli Dewan Undangan Negeri Batu Danau, Paulus Palugumbang berkata, ini bagi membolehkan peserta dapat memainkan peranan dengan berkesan sebagai anggota penyelamat apabila berlakunya kejadian yang tidak diingini. Katanya meskipun khidmat ini merupakan kerja sukarela, namun ianya sebagai semangat ikhlas kepada sesama insan yang memerlukan. Beliau berucap di program latihan dan pelancaran Community Emergency Response Team CERT kawasan Dun Batu Danau bersempena bulan kesiapsagaan nasional peringkat bahagian Limbang di Nanga Bendamit. Katanya pasukan CERT boleh bertindak sebagai responden pertama di tempat kejadian untuk bertindak membantu menstabilkan keadaan apabila berlaku sesuatu bencana atau kecemasan sebelum ketibaan agensi keselamatan dan bantuan kecemasan seperti Polis Diraja Malaysia PDRM, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM. Jadi dengan adanya penubuhan pasukan CERT ini, terutamanya di bukan sahaja di kampung-kampung, malahan juga di rumah-rumah panjang, jadi kita sudah ada pasukan yang sekurang-kurangnya boleh mengendalikan keadaan apabila apa-apa bencana berlaku di kawasan masing-masing. Jadi aku ngasai ke kerusus tu segi amat penting lah. Lebih lagi bakal kita rumah panjai ke jauh hari negeri ambil kita boleh nemu cara namanya pertolongan cemas sedau tanya sudah bomba sudah polis ini sudah jepam datai jadi kita sudah diberi kursus tu boleh ngadu kutanya dulu lah nanti orangnya datai mayo pengalaman lah mayo mayo teh dajar sudah ya mayo teh nan mumadeh mayo meh teh namanya
Aw penemu de berek sida yang agak kami. Aw ah. Aw nyelamat kurangnya mayu amat pasal bombanya, pasal rumah hangus, pasal tangus kene cara madam kia. Mayu amat pertolongan cemas sida ya namana angkatan pertahanan awamnya madah ke kami mereka kami namanya demonstrasi ngau nama amali latihan amali. Turut hadir ahli Parlimen Limbang Hasbi Habibullah. Lebih 20 pengawal media dan jurugambar daripada kawasan utara Sarawak hadir memeriahkan Majlis Mesra Media Anjuran Sarawak Energi Berhad SEB di Miri. Penolong Pengurus Besar Komunikasi Korporat SEB, Peng Tajang berkata ia bertujuan mengukuhkan hubungan antara pihak SEB dan pengamal media yang sentiasa bekerjasama erat dalam menyampaikan maklumat kepada masyarakat berhubung aktiviti SEB dari semasa ke semasa. Beliau berkata demikian dalam ucapan ringkasnya pada majlis tersebut yang diadakan di Miri. Katanya ruang itu digunakan sebaiknya untuk beramah mesra dengan media sekaligus menjadi platform untuk berkongsi idea dan pandangan bagi menambah baik perkhidmatan SEB kepada masyarakat. Hadir sama Presiden Persatuan Wartawan Utara Sarawak NSJA, Andy Jong. Seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 10.30 minit pagi, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Jari Tun Openg menyempurnakan majlis penyampaian pingat setia di Miri. Manakala pada pukul 11 pagi, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan E-Dagang merangkap Menteri Kewangan Kedua, Datuk Seri Wong Soon Koh menghadiri majlis perasmian dan penutupan bengkel Digital Marketing and Management Skills di Sibu. Sementara itu, pada pukul 2.30 minit petang, Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg menyempurnakan Majlis Pecah Tanah Projek Jambatan Sungai Limbang 2 di Estate Perindustrian Ringan Limbang. Dan akhir sekali, Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg akan menghadiri Majlis Penghargaan Atlet-Atlet Sarawak yang mewakili Malaysia ke Sukan SEA KL 2017 dan Sukan Para ASEAN KL 2017 di Kuching pada pukul 8 malam. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama di Laila.